Perang Rusia-Ukraine merupakan salah satu konflik terbesar abad ke-21 yang bukan saja mengubah landscape geopolitik dunia tetapi juga memberi kesan besar terhadap kestabilan global. Apakah yang mendorong peperangan ini? Mengapakah diplomasi gagal menghalangnya? Untuk memahami konflik ini, kita boleh menggunakan teori realisme dalam hubungan antara bangsa. Teori realisme menekankan kepentingan kuasa, survival negara, dan bagaimana anarki dalam sistem antarbangsa mendorong negara untuk bertindak mengikut kepentingan mereka sendiri. Dalam konteks ini, perang Rusia-Ukraine boleh dilihat sebagai perebutan kuasa dan kepentingan strategik antara dua negara. Untuk memahami konflik ini, kita harus melihat hubungan Rusia dan Ukraine sejak dahulu. Selepas pembubaran Kesatuan Soviet pada tahun 1991, Ukraine menjadi sebuah negara merdeka, tetapi hubungan dengan Rusia tetap tegang. Pada tahun 2014, Rusia merampas Crimea, mencetuskan ketegangan besar dengan Ukraine dan dunia barat. Insiden ini menjadi titik tolak kepada konflik yang lebih besar. Pada tahun 2022, Rusia melancarkan operasi ketenteraan ke atas Ukraine dengan alasan bahwa keselamatan Rusia terancam oleh potensi keahlian Ukraine dalam NATO. Ukraine pula berjuang mempertahankan kedaulatannya dan menerima sokongan ketenteraan serta ekonomi daripada negara barat. Untuk memahami konflik ini, kita harus melihat hubungan Rusia dan Ukraine sejak dahulu. Selepas pembubaran Kesatuan Soviet pada tahun 1991, Ukraine menjadi sebuah negara merdeka, tetapi hubungan dengan Rusia tetap tegang. Pada tahun 2014, Rusia merampas Crimea, mencetuskan ketegangan besar dengan Ukraine dan dunia barat. Insiden ini menjadi titik tolak kepada konflik yang lebih besar. Pada tahun 2022, Rusia melancarkan operasi ketenteraan ke atas Ukraine dengan alasan bahwa keselamatan Rusia terancam oleh potensi keahlian Ukraine dalam NATO. Ukraine pula berjuang mempertahankan kedaulatannya dan menerima sokongan ketenteraan serta ekonomi daripada negara barat. Melalui teori realisme, perang Rusia-Ukraine boleh dijelaskan dalam 3 aspek utama, yaitu kuasa dan survival negara, anarki dalam politik antara bangsa, dan kepentingan nasional mengatasi morality. Kuasa dan survival negara. Rusia melihat Ukraine sebagai sebahagian daripada zon pengaruhnya dan mahu menghalang negara itu daripada menyertai NATO, yang dianggap sebagai ancaman kepada keselamatan Rusia. Sementara itu, Ukraine pula berusaha mempertahankan kedaulatan dan kebebasannya daripada pengaruh Rusia. Anarki dalam politik antara bangsa. Sistem antarbangsa bersifat anarki, bermaksud tiada kuasa yang tertinggi yang boleh menghalang negara daripada berperang. Walaupun terdapat organisasi seperti PBB, mereka tidak mempunyai kuasa penuh untuk menghentikan peperangan secara langsung. Negara-negara bertindak berdasarkan kepentingan mereka sendiri. Kepentingan nasional mengatasi morality. Dalam realisme, kepentingan negara lebih diutamakan berbanding prinsip moral. Rusia menyerang Ukraine bukan karena faktor etnik atau sejarah semata-mata, tetapi karena kepentingan geopolitik dan keselamatan. Begitu juga negara-negara barat menyokong Ukraine bukan hanya karena isu hak asasi manusia, tetapi juga karena kepentingan strategik mereka dalam menghadkan kuasa Rusia. Perang Rusia-Ukraine adalah satu contoh jelas bagaimana teori realisme berfungsi dalam dunia sebenar. Konflik ini bukan sekedar pertempuran antara dua negara, tetapi juga melibatkan keseimbangan kuasa global. Dalam dunia yang didorong oleh kepentingan kuasa, keamanan sering menjadi cabaran yang sukar dicapai. Sehingga kini, peperangan masih berlanjut, dan masa depan konflik ini masih tidak pasti. Namun, dengan memahami peperangan ini melalui perspektif realisme, kita dapat melihat bahwa dalam politik antara bangsa, kuasa dan kepentingan negara seringkali mengatasi moral dan undang-undang antara bangsa.